Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya lagi Atoy Tohid dalam My Sukan News. Kejohanan hoki bawah 16 tahun kebangsaan 2022 telah melabuhkan tirainya hujung minggu lalu, yang mana menyaksikan negeri Pahang dan Pulau Pinang masing-masing muncul juara bagi kategori lelaki dan perempuan. Di final, skuad hoki bawah 16 tahun Pahang berdepan saingan sengit daripada Selangor sebelum meraih gelaran juara dengan keputusan 2-1. Bagi kategori perempuan pula, Pulau Pinang berjaya menewaskan Negeri Sembilan 2-1, yang mana Nur Iman Adawiyah Muhammad Suhaimi muncul wirawati skuad mutiara dengan menyumbat 2 gol. Malaysia mensasarkan untuk layak sehingga ke peringkat separuh akhir kejohanan bawah 19 tahun Persekutuan Bola Sepak ASEAN atau AFF 2022 yang akan berlangsung dari 2 Julai hingga 15 Julai ini. Sasaran itu diumumkan sendiri oleh Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FM iaitu Datuk Hamidin Muhammad Amin, yang mahu pemain negara memanfaatkan peluang sebaiknya sewaktu menyarung jersi kebangsaan dengan meletakkan misi untuk mencipta kejayaan demi Malaysia dan bukan bersifat peribadi. Skuad bimbingan Hassan Sazali Muhammad Waras ini akan memulakan saingan kumpulan B pada Sabtu di Jakarta, Indonesia, bertemu Kemboja, seterusnya Singapura pada 7 Julai, Timor Leste pada 9 Julai dan Laos pada 11 Julai. Kejayaan membanggakan dilakar oleh skuad muda bowling negara pada kejohanan dunia bawah 21 tahun Persekutuan Bowling Kebangsaan atau IBF di Helsingborg, Sweden, apabila meraih 2 pingat perak dan 2 pingat gangsa. Ahmad Azriq Izzamuddin yang bertanding dalam acara individu lelaki tewas kepada tuan rumah Karl Eklan dengan catatan keseluruhan 666 jatuhan pin. Manakala Alia Ad-Dini Zul Amri turut berpuas hati meraih perak dalam acara individu wanita tewas kepada pemain Singapura Colin P dengan perbezaan 23 jatuhan pin. Pingat gangsa pula disumbangkan oleh Airil Amri Suhaimi dan Megat Zakrul Haikal Megat Zairuddin yang tewas kepada pasangan tuan rumah Karl Eklan dan juga Robin Ilhama bagi acara bergula lelaki di peringkat separuh akhir, dan satu lagi gangsa menerusi acara campuran berkumpulan. Majlis Olimpik Malaysia MOM telah memutuskan untuk memilih pemain squash wanita negara Aifa Azman sebagai pembawa jalur gemilang kontingen Malaysia di Sukan Commonwealth Birmingham 2022 menggantikan S. Sivasanggari yang terlibat dalam kemalangan jalan raya Ahad lalu. Pemain ranking ke-28 dunia itu akan menggalas tugas tersebut bersama jagoh powerlifting Bonnie Bunyaugustin yang terlebih dahulu dipilih. Sementara itu, kesan kemalangan tersebut telah memaksa S. Sivasanggari untuk melupakan aksi di Sukan Commonwealth akibat kecederaan dan dijangka memerlukan sekurang-kurangnya 3 bulan untuk sembuh sepenuhnya. Sekian saja My Sukan News untuk minggu ini. Jangan lupa untuk ikuti perkembangan terkini jagoh badminton negara di kejohanan Malaysia Open 2022 eksklusif hanya di laman Twitter kami @mysukan_tv. Bersama saya Atoy Tohid, terima kasih kerana menonton.